kadar bayaran haji pertama kali bagi golongan B40 kekal. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya, Miza Yusri Muhammad dalam Berita Tengah Malam. Kos menunaikan haji tahun ini bagi jemaah muassasah meningkat 8% berbanding tahun lalu. Bagaimanapun, bayaran haji pertama kali bagi jemaah muassasah kumpulan B40 kekal RM10,980. Dan ini susulan kerajaan bersetuju menanggung kenaikan kadar bayaran bagi kategori itu. Menurut pengarah urusan kumpulan dan ketua pegawai eksekutif Tabung Haji TH, Datuk Sri Amrin Awaluddin, TH akan menanggung bantuan kewangan haji berjumlah lebih dari RM400 juta bagi menampung sebahagian daripada kos menunaikan ibadat haji tahun ini. Bantuan kewangan haji bersasar ini akan diberi kepada jemaah haji kali pertama di bawah kategori B40 dan M40. Jemaah haji rayuan di luar giliran, jemaah haji di bawah kategori T20 dan jemaah haji bukan kali pertama tidak akan mendapat bantuan kewangan haji dari tabung haji. Peningkatan ketara kos menunaikan haji melibatkan perkhidmatan yang disediakan di Arab Saudi termasuk kos penginapan, makanan, pengangkutan serta perkhidmatan di Tanah Suci. Sistem pembayaran terbuka bagi pengangkutan awam akan dilaksanakan dalam tempoh terdekat. Dan langkah itu bagi memberi pengguna pilihan pembayaran selain daripada kaedah sedia ada, khususnya touch and go, sekaligus menawarkan perkhidmatan lebih lancar. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata semua agensi termasuk operator pengangkutan awam di bawah kementeriannya telah diarah mengaplikasikan sistem tersebut. Umpamanya kalau guna LRT, sekarang ini hanya dua option, iaitu yang pertama pergi ke mesin beli token ataupun menggunakan touch and go. Jadi kita nak aplikasikan satu open payment system di mana di gantry tersebut, di mesin nak masuk ke stesen tersebut, kita buat open payment system. Selain touch and go, maksudnya apa sahaja jenis credit card ataupun debit card boleh tap dan masuk. Buat masa ini, tempoh beberapa bulan diperlukan untuk mengintegrasikan sistem pembayaran terbuka tersebut. Usaha memastikan kualiti perkhidmatan internet terus menjadi keutamaan Kementerian Komunikasi dan Digital KKD dan ketika ini capaian internet telah mencecah 97% untuk kawasan berpenduduk. KKD juga komited memastikan ketersediaan sambungan gentian optik kepada 9 juta premis di seluruh negara dapat dicapai pada penghujung tahun 2025. Pelaksanaan 5G pada asalnya yang dirancangkan di bawah jendela fasa 2 bagi tahun 2022 hingga 2025 telah diawalkan pada fasa 1 iaitu penghujung 2021. Pelaksanaan 5G yang dikendalikan Digital Nasional Berhad kini berada di landasan tepat untuk mencapai sasaran yang ditetapkan. Sehingga Februari 2023, sebanyak 4,363 tapak 5G telah siap dibangunkan di seluruh negara. Dengan jumlah tersebut, ketersediaan rangkaian 5G telah mencapai 54.7% populasi di dalam kawasan berpenduduk ataupun 54.7% coverage of populated areas dengan sasaran 80% di kawasan berpenduduk menjelang hujung tahun 2023. Fahmi menjelaskannya selepas mengumumkan kejayaan jendela memenangi anugerah World Summit on the Information Society Prizes 2023 di Geneva, Switzerland baru-baru ini.
Sekolah model khas komprehensif 11 K11 akan diperluaskan lagi di seluruh negara dalam usaha menangani masalah keciciran dalam kalangan murid. Setakat ini hanya dua negeri iaitu Pahang dan Sarawak mempunyai sekolah model khas K11 yang beroperasi dengan baik. Atas beberapa keprihatinan yang tinggi. Pertama adalah untuk mengelakkan keciciran di kalangan anak-anak orang asli di kawasan Kuala Lumpur ini dan sekolah ini khususnya. Yang kedua adalah untuk menjamin akses pendidikan yang berkualiti kepada anak-anak orang asli ini. Dan ketiga, untuk memastikan bahawa persekolahan mereka dan juga jaminan kepada pendidikan mereka ini terjamin dalam projek-projek khas seperti ini. Sekolah K11 adalah sekolah komprehensif yang merangkumi murid daripada tahun 1 hingga tingkatan 5. Konsep pembelajaran menyeronokkan antara aktiviti yang dijalankan pada minggu pertama bagi menarik minat pelajar ke sekolah. Aktiviti pembelajaran pendidikan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM itu dirangka pihak sekolah mengikut saranan Kementerian Pendidikan. Dan menurut Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Putra Presiden 16-1 Kamaluddin Kasim, pihaknya telah merangka beberapa aktiviti sebagai permulaan proses pembelajaran bagi menarik minat pelajar. Kita juga sebenarnya dalam kita dah merancang untuk mengadakan program-program seperti yang dicadangkan oleh kementerian, yang diarahkan oleh kementerian. Kita akan buat fun learning pada minggu ini. Mungkin murid-murid sedia maklum rasanya sebab benda ini telah dihebahkan oleh KPM dan sebagainya. Itu nampak ada keyakinan, ada senyuman dan ada kegembiraan bersama-sama murid pada hari ini. Sekolah yang terjejas akibat banjir di Johor akan dibuka secepat mungkin. Dan menurut Timbalan Menteri Pendidikan Lim Hun Ying, tiga sekolah yang masih terjejas itu perlu dibersihkan dan disusun atur terlebih dahulu sebelum dibenarkan beroperasi. Tentang kes di Johor, kami pun sudah tahu, memang sudah tahu tentang keadaan banjir. Ada sekolah yang tidak dapat beroperasi. Kami akan, pertama, kami make sure keselamatan yang diutamakan. Kami akan pastikan sekolah itu dibersihkan, pastikan perabot-perabot semua disediakan sebelum kita mulakan. Beliau berkata demikian kepada wartawan ketika melakukan lawatan kerja sempena hari pembukaan sekolah sesi akademik 2023-2024 di Selangor. Baik, tema polis dan masyarakat berpisah tiada dikekalkan pada sambutan Hari Polis kali ke-216. Konsep kepolisan masyarakat juga akan terus diperkukuh bagi melahirkan masyarakat yang bertanggungjawab dalam mewujudkan sifar jenayah dalam negara. Saya mengajak seluruh warga pasukan untuk memahami ikrar setia kepada raja dan negara. Menjunjung perlembagaan undang-undang serta terus bersikamah dalam memberikan perkhidmatan yang terbaik demi kemaslahatan agama, bangsa dan nusa tercinta. Pada masyarakat Malaysia, kami amat berterima kasih atas segala sokongan dan kerjasama yang telah diberikan kepada PDRM selama ini. Beliau berucap pada sambutan peringatan Hari Polis ke-216 peringkat kontijen Kuala Lumpur. Sambutan dimulakan memeriksa barisan kawalan kehormat yang terdiri daripada pegawai kanan dan rendah dari pelbagai jabatan PDRM. Ia diikuti dengan nyanyian lagu Negaraku dan Sang Saka Biru. Turut disampaikan sijil penghargaan kepada mereka yang telah berjasa kepada negara. Sementara itu, Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution menzahirkan ucapan tahniah kepada Polis Diraja Malaysia atas sumbangan dan perkhidmatan luar biasa yang telah disampaikan kepada rakyat. Dan ini terutama ketika negara mengalami isu politik serta ekonomi sejak kebelakangan ini.
Manakala keberangkatan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah ke Istiadat Perbarisan Peringatan Hari Polis ke-216 dilihat mampu memberi impak besar kepada moral dan motivasi pasukan polis. Bagi pihak seluruh keluarga besar pasukan polis, momen ini tentunya menjadi momen yang sangat berharga yang akan mendorong pasukan polis untuk menjadi sebuah pasukan yang lebih kompeten, meningkatkan komitmen, profesionalisme sesuai dengan tugas hakiki kepolisian. Beliau bercakap demikian selepas menghadiri Istiadat Perbarisan Peringatan Hari Polis ke-216 di Pusat Latihan Polis Pulapol Ibu Negara. Pada majlis yang sama, PDRM turut menerima 6 buah kenderaan pacuan 4 roda berserta 25 kontena sumbangan Tenaga Nasional Berhad TNB bagi tujuan penyimpanan barang rampasan. Seramai 167 pegawai, anggota dan kakitangan awam menerima sijil penghargaan sempena Perbarisan Hari Polis ke-216 dan ini termasuk 26 penerima dalam kalangan orang awam. Sijil penghargaan disampaikan Timbalan Ketua Polis Negeri, Timbalan Komisioner M. Kumar dalam majlis yang diadakan di Padang Kawat Ibu Pejabat Polis Kontijen di Johor Bahru. Antara penerima utama pegawai terus pentadbiran Jabatan Pengurusan Superintendent Aziman Wardi yang akan bersara tahun ini turut menerima sijil 7 pengamal media di Johor. Hilang minat, sukar beri perhatian dalam tugasan harian, suka asingkan diri, mengalami gangguan tidur dan hilang selera makan, juga berkelakuan agresif kepada diri sendiri dan orang di sekeliling. Timbul perasaan hilang harapan dan merasakan diri menjadi beban kepada orang di sekeliling. Sekiranya ada gejala-gejala ini, dapatkanlah nasihat pakar perubatan dalam kadar yang segera agar kita dapat mengelak keadaan yang lebih buruk. Ambil peduli, kita mampu mengubahnya. Bertemu kembali. Program khas bagi meningkatkan penyertaan rakyat dalam bidang inovasi bakal dilancar dalam tempoh terdekat. Menurut Menteri Ekonomi Rafizi Ramli, program tersebut akan memperkenalkan pendekatan berbeza berbanding inisiatif sebelum ini sebagai usaha meningkatkan penglibatan masyarakat. Satu anjakan minda di kalangan rakyat negara kita bahawa inovasi ini boleh dilakukan dan dicapai oleh sesiapa pun. Tidak ada syarat yang mengatakan hanya orang yang mempunyai kelayakan tertentu, latihan tertentu, kelulusan daripada universiti tertentu dalam bidang tertentu untuk berfikir mengenai inovasi. Beliau berkata demikian kepada media selepas majlis hari demo program inovasi digital UK Malaysia. Menerusi program ini juga, kerajaan berharap lebih banyak syarikat pemula yang melibatkan diri dalam bidang berkenaan. Cadangan agar pengusaha klinik gigi diberi pelepasan cukai akan dipanjangkan kepada Perdana Menteri dan ini bagi menggalakkan lebih banyak klinik pergigian dibuka di seluruh negara. Jelas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof, bentuk pelepasan cukai itu akan diperincikan lagi termasuk pembelian peralatan klinik. Kita perlu salah satu tingkatkan services dalam khidmat pergigian khususnya di pinggir dan luar bandar di mana kawasan-kawasan ini kemungkinan kurangnya fasiliti. Sama ada di peringkat kerajaan mahupun peringkat swasta. Di sinilah kita tadi menyuruh supaya jaringan perhubungan di antara
kesihatan awam ini di bawah Kementerian Kesihatan dan juga persatuan dan klinik-klinik swasta, kita dapat tingkatkan pembukaan khidmat pergigian di peringkat apa. Walaupun kita ada mobile klinik dan sebagainya, tapi ini bukan tidak mencukupi. Beliau berkata demikian pada sambutan Hari Kesihatan Mulut Sedunia 2023 dan pelancaran Dasar Kesihatan Pergigian Kebangsaan di Auditorium Sasana Kijang. Dewan Negeri Johor menggunakan istilah pengimbang bagi merujuk semua ahli Dewan Negeri Pembangkang mulai hari ini. Jelas Speaker Dewan Negeri Dato' Dr. Muhammad Fuad Zakashi, istilah tersebut disifatkan lebih murni, tepat dan komprehensif. Penggunaannya juga dapat mewujudkan persekitaran Dewan Negeri yang lebih berimbang. Justru sebagaimana yang telah dimulakan oleh Yang Amat Berhormat macam semalam, kita akan menggunakan istilah pengimbang. Istilah pengimbang lebih murni, lebih tepat, lebih komprehensif dan lebih futuristik. Istilah berkenaan diperkenalkan Sultan Johor, Sultan Ibrahim, Sultan Iskandar pada titah perasmian Dewan Undangan Negeri Johor Khamis lalu. Golongan wanita khususnya suri rumah digalakkan menceburi dunia perniagaan dalam talian. Selain menambah pendapatan, mereka juga berpeluang mengukuhkan kemahiran digital dan memahirkan diri dalam aspek perniagaan. Esko Pembangunan Sosial dan Hal Ehwal Bukan Islam, Chong Eng berkata, Kerajaan Pulau Pinang bersedia membantu menyediakan semua perkhidmatan ke arah itu. Katanya cabaran dunia moden menuntut golongan wanita mengharungi dunia perniagaan dalam konteks baru. Beliau berkata demikian di Bayan Baru. 4 juta ringgit diperuntuk Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib bagi program Iftar Rahmah Ramadan dengan kerjasama Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi, dan program melibatkan 70 buah masjid dan surau terpilih di seluruh wilayah persekutuan bagi menyediakan juadah berbuka puasa secara percuma sepanjang Ramadan. Jawi Menusi Kenyataan memaklumkan program berkonsepkan soup kitchen itu berpusat di masjid dan surau. Ia dijangka dapat memberikan manfaat kepada 21,000 orang penerima setiap hari dan hampir 630,000 orang penerima sepanjang program ini berlangsung. Inisiatif ini di bawah agenda Plan Transformasi Hal Ehwal Agama Menuju Malaysia Madani Al-Falah. Taman Negara Johor Gunung Ledang Tangkap mencatat 22,089 pengunjung tempatan dan juga 1,402 pengunjung luar negara sepanjang tahun lalu. Dan jumlah tersebut meningkat berbanding 4,179 pengunjung pada 2021. Bagi memperkasa daya tarikan pelancongan, Kerajaan Negeri akan menganjurkan Karnival Gunung Ledang bersempena pembukaan air terjun Taman Negara Johor Gunung Ledang tahun ini. Karnival selama 3 hari yang akan memberi peluang kepada komuniti setempat dan menjana ekonomi bagi mempergiatkan lagi industri pelancongan tangkap. Tambahan lagi, carangan penganjuran Gunung Ledang International Carnivaton bagi menarik pendaki dari dalam dan luar negara. Naik taraf kemudahan sudah ada di lokasi air terjun seperti tandas baharu, pintu gerbang, kafe dan pagar otomatik turut akan dilaksana. Perbadanan Taman Negara Johor sedang menyediakan dokumen pelan pembangunan Taman-Taman Negara Johor selama 5 tahun bagi meningkatkan imej Taman Negara berkenaan. Kementerian Komunikasi dan Digital memandang serius isu keselamatan penggiat seni di negara ini. Menterinya Fahmi Fazil berkata beliau tidak mahu perkara yang menimpa pelakon Kamal Adli di Singapura berulang. Bagi saya sendiri dan juga pihak kementerian, kita sangat prihatin tentang
aspek keselamatan ya, bagi artis-artis. Saya tidak mahu perkara ini berlaku kepada sesiapa ya, dan dia mungkin ada beberapa aspek yang kita belum fully know. Ya. Jadi saya tunggu beberapa laporan nanti datang, insyaAllah. Beliau turut menyatakan kesediaan kerajaan bagi membantu pegiat seni yang menghadapi sebarang masalah seumpama itu. Beliau berkata demikian pada majlis sambutan Hari Seniman Kebangsaan 2023 di Studio Soundstage Finas. Kadar indeks jenayah di Langkawi pada tahun lalu menurun kepada 247 kes berbanding 262 kes pada 2021, dan angka itu dilihat terus menunjukkan tren menurun bagi suku pertama 2023 dengan hanya 42 kes jenayah dilaporkan setakat semalam. Penurunan berikutan pihak polis menggandakan operasi bersepadu secara mingguan. Itu penurunan dan kita teruskan untuk memastikan penurunan kadar jenayah dengan peningkatan operasi-operasi bersepadu yang kita buat secara mingguan di seluruh kawasan Langkawi, serta juga kita mempergiatkan tangkapan-tangkapan berkaitan dengan penyalahgunaan dadah. Laporan kecurian motosikal direkodkan lebih 100 kes sepanjang 2019, namun menurun sehingga paras bawah 50 kes untuk 2 tahun kebelakangan ini. Seorang lelaki tempatan dan seorang wanita warga negara Filipina ditahan dalam satu sekatan di Gua Musang, Kelantan. 34 kilogram dadah dipercayai ganja bernilai RM85,000 turut dirampas. Ketua Polis Daerah Gua Musang, Superintendent Sik Chun Fu berkata dadah yang dibungkus di dalam kotak syarikat Korea itu dipercayai dari negara jiran untuk dijual di pasaran Lembah Kelang. Hasil pemeriksaan lanjut, kita telah mendapati sebanyak 34 bungkusan ketulan ganja mampat yang dalam anggaran kasar lebih kurang 1 kilo setiap ketulan. Dan dipercayai ganja tersebut diperolehi daripada negara jiran kita untuk dibawa ke Kuala Lumpur melalui Kelantan. Dan ketulan mampat ganja ini adalah boleh digunakan untuk seramai 34,000 penagih dadah ganja. Anggaran harga lebih kurang RM85,000 rampasan yang pihak polis Gua Musang berjaya buat. Seorang lelaki mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrate Ipoh atas tuduhan memandu dalam keadaan mabuk di hadapan Pos Pengawal Pangkalan Latihan Pasukan Gerakan Udara PLPGU minggu lalu. Pengakuan itu dibuat tertuduh Jasbit Singh Jarjit Singh, 30 tahun, di hadapan Magistrate Farah Nabihah Muhammad Dan. Mengikut pertuduhan, lelaki itu didakwa memandu kereta dengan kadar alkohol melebihi had ditetapkan kira-kira pukul 12.10 malam pada 17 Mac lepas. Kes disiasat mengikut Seksyen 45A-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987-Pindaan 2020 yang memperuntukkan hukuman penjara tidak melebihi 2 tahun dan denda tidak melebihi RM30,000. Jika sabit kesalahan, tertuduh juga hilang kelayakan daripada memegang atau mendapatkan lesen memandu selama tempoh tidak kurang 2 tahun dari tarikh sabitan. Untuk memberi jaminan pada semua rakyat, golongan minoriti, golongan yang terpinggir, golongan di pedalaman, bahawa setiap rakyat dan warga negeri akan dipertahankan hak mereka. Ikuti mesyuarat pertama penggal kedua Parlimen Malaysia ke-15 di Dewan Rakyat pada 14 Februari hingga 30 Mac 2023 dan di Dewan Negara pada 21 Mac hingga 6 April 2023. Kembali.
kembali. Pemain sayap Kedah Muhammad Fayad Muhammad Zulkifli Amin bersedia memikat hati Ketua Jurulatih Skuad Harimau Melaya Kim Panggon dalam sesi latihan bagi merebut tempat kesebelasan utama. Dan ini kali pertama Muhammad Fayad dipanggil menyertai kem latihan pusat skuad kebangsaan sekaligus menggunakan peluang tersebut sebaik mungkin untuk membuktikan kemampuan diri. Meskipun sedar cabaran bersaing dalam segi fizikal, pemain berusia 25 tahun itu bagaimanapun melihatnya sebagai satu kelebihan buat dirinya. Kalau dari fizikal tu mungkin cabaran lah sebab nak jumpa dengan player-player yang badan fizikal yang besar. Mungkin itu tak menjadi halangan untuk menjadi seorang yang terbaik. Mungkin dari segi saya punya confident kot yang membolehkan Coach Kim Panggon panggil saya. Dan insyaAllah saya akan bantu sebuah sedikit untuk tim Malaysia kali ini dan mungkin terbaik untuk improve saya punya game untuk dalam tim Kedah. Muhammad Fayad antara 27 pemain yang tersenarai dalam kem pusat Harimau Melaya di pusat latihan JDT di Padang Seri Gelam Johor sejak Sabtu lalu. Kem ini sebagai persiapan menghadapi dua aksi persahabatan antarabangsa menentang Turkmenistan pada 23 Mac dan Hong Kong 28 Mac di Stadium Sultan Ibrahim. Klub dan pasukan yang bersaing dalam Liga Malaysia, Liga M, seharusnya memujuk kerajaan negeri masing-masing menerima tawaran Kementerian Belia dan Sukan KBS menukar rumput padang di setiap stadium mereka. Badan pengendalinya MFL berkata langkah itu dilihat mampu memberi impak positif dalam meningkatkan mutu bola sepak negara. Jelas Ketua Pegawai Eksekutif MFL Stewart Ramalingam, pihaknya berharap kerajaan negeri yang merupakan pemilik stadium tempatan dapat bekerjasama dengan kelab-kelab Liga M kerana mereka adalah pengguna fasiliti berkenaan. Kami amat menggalakkan pengambilan cadangan ini yang dikeluarkan daripada YB Henna yang telah di ideanya yang telah dikeluarkan daripada TMJ sendiri untuk merealisasikan pengubahsuaian padang-padang stadium-stadium Liga Malaysia yang akan mengubah corak permainan dan juga penampilan bola sepak Malaysia di peringkat broadcast dan juga di peringkat tempatan. Stewart berkata demikian ketika sidang media Majlis Pengumuman Penajaan antara MFL dengan Jenama Minyak Masak Alif di Petaling Jaya. Sasaran pingat Malaysia pada Sukan SEA 2023 di Kemboja Mei depan akan dirombak semula. Ketua Kontijen Datuk Muhammad Nasir Ali berkata satu mesyuarat khas akan diadakan dalam masa terdekat bagi membincangkan semula jumlah sebenar sasaran pingat negara. Datuk Muhammad Nasir memaklumkan mesyuarat itu akan diadakan bersama Majlis Sukan Negara, Institut Sukan Negara dan persatuan-persatuan sukan terlibat. Kita akan buat mesyuarat untuk memastikan sasaran tersebut dan kita memang bercadang atau kita bertekad untuk memastikan sasaran itu lebih baik pada tahun di Hanoi. Bila mesyuarat itu kita betul macam kita minta mereka beri yang macam kata realistik atau yang mereka betul-betul pasti mereka dapat, kan? Apakah the best target dengan target yang realistik dengan target yang the best target yang boleh dapat. Ya? Beliau ditemui ketika meninjau persiapan atlet dan jurulatih Sukan Lumba Berhalang hari ini. Baik, berita tengah malam berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita rtm.gov.my yang sahih di RTM. Dengan itu, Assalamualaikum dan Salam Malaysia Madani.